Saudara, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna diarah meningkatkan penguatkuasaan bagi tangani kegiatan seliwing dan seludup minyak masak bersubsidi. Tegas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, subsidi minyak masak membabitkan paket 1 kilogram adalah bagi kegunaan isi rumah dan bukan untuk restoran. Sebab itulah saya beritahu kepada Menteri KPDN, gerakkan. Yang pertama, gerakkan penguatkuasa. Semalam dalam kabinet, kementerian belia akan wujudkan sukarelawan. Mungkin kita boleh mengurangkan penyelewengan tentang barang-barang bersubsidi ini. Kalau tidak, kita bayar subsidi mahal tetapi sebahagiannya yang untung adalah penyeludup dan juga kumpulan yang menyeleweng subsidi ini. Ujar Perdana Menteri, bekalan minyak masak bersubsidi yang membabitkan jumlah keseluruhan 60,000 tan metrik sepatutnya mencukupi. Ini kerana isi rumah negara hanya menggunakan 55,000 tan metrik bahan berkenaan.